The Mommy Corner. Kesehatan gigi. Kawat gigi. Menggosok gigi. Lubang gigi. Dokter gigi. Asisten dokter gigi. Kursi dokter gigi. Bor gigi. Implan gigi. Kaca mulut. Tang gigi. Sikat gigi elektrik. Gusi. Benang gigi. Membersihkan gigi dengan benang. Mulut. Obat kumur. Pasien. Plak gigi. Gigi. Sakit gigi. Sikat gigi. Pasta gigi. X-ray. Mari kita katakan sekali lagi. Kawat gigi. Menggosok gigi. Lubang gigi. Dokter gigi. Asisten dokter gigi. Kursi dokter gigi. Bor gigi. Implan gigi. Kaca mulut. Tang gigi. Sikat gigi elektrik. Gusi. Benang gigi. Membersihkan gigi dengan benang. Mulut. Obat kumur. Pasien. Plak gigi. Gigi. Sakit gigi. Sikat gigi. Pasta gigi. X-ray. For more videos, click the like button or subscribe below.